Hai guys, welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Dalam video kali ini, Imran akan kongsikan macam mana kita nak transfer duit dalam MyBSN. Pertama sekali, untuk transfer duit daripada BSN ke BSN, korang kena gunakan third party account. Mula-mula sekali, korang login dulu dalam website MyBSN. Lepas korang login, korang tekan transfer dan pilih third party account. Seterusnya, korang kena lengkapkan transfer info. Untuk from account, korang pilih account korang. Dan untuk to account, korang pilih bank simpanan nasional. Account number tu, korang masukkan nombor account orang yang korang nak transfer. Seterusnya, untuk amount, korang masukkan berapa ringgit yang korang nak transfer. Dan untuk recipient reference, korang boleh type apa-apa je. Lepas korang dah lengkapkan semua maklumat, korang tekan submit. Akhir sekali, korang tekan request TSC dan masukkan TSC number. Lepas korang tekan submit, korang akan dapat resit dan siap. Sekarang, Imran akan tunjukkan cara transfer duit daripada BSN ke bank selain daripada BSN. Caranya sama je, korang tekan dekat transfer dan pilih interbank fund transfer. Lepas tu, korang kena lengkapkan transfer info. Untuk transfer type, dia ada dua jenis, IBG dengan DuitNow. Kalau korang dah cepat, korang pilih DuitNow. Untuk from account, korang pilih account korang. Dan untuk transfer to, korang pilih account number. Lepas korang pilih account number, dia akan keluar macam ni. Okey, untuk recipient bank, korang pilih bank mana yang korang nak transfer. Lepas tu, masukkan nama penerima duit dan nombor akaun bank penerima. Untuk transaction type, korang pilih fund transfer. Akhir sekali, masukkan jumlah duit yang korang nak transfer dan tekan submit. Lepas tekan submit, korang tekan request TSC dan masukkan TSC number. Bila dah siap, tik dekat kotak dan tekan confirm. Bila korang dah berjaya transfer, korang akan dapat resit macam ni.